Allahu Akbar. Jangan mainlah wakitoki. Ha. Allahu Akbar. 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 Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Wey. Depan muka aku. Wey. Allahu Akbar. Wey. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Ya Allah. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Power on. 9. Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Subhanallah. Subhanallah. Astagfirullahaladzim. Secretary. SS gang. Tolong SS. Astagfirullahaladzim. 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 Aku geram. Aku geram. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah wei, nenek tua wei, nenek tua wei. Nenek tua SS gang. Allah nenek. Allah dek. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Oh, apa-apa tempat yang kau nak boleh boleh bagi tahu kat situ eh. No problem. Allahu Akbar. Wei. Sekali lagi. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wei. Allahu Akbar. Wey! Allahu Akbar!